silang pagandang gabo, Pabetel. So, episode kali ni, kita akan main lagi menarik. Apa nama dia? Cham, Cham, Cham. Aku Cham kau. Okay, next. Kita akan panggil dulu kita punya peserta. Kita ada dari JB dan Kelantan. Nama saya Zach. Zach. Hai, Kak V. Kak V. Kak Syah. Okay. Kak Syah. Fa. Pemenang macam biasa, pemenang happy. Dan kalau kalah, akan ada punishment. Okay? Okay. Apa lagi? Jom kita main. Let's go class. Okay guys, so kita dah start kita punya game. Dah ready ke? Dah. Okay, dah ready. Dah also? So, dah. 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 So, macam apa start dulu? Cabi. Okay. Start. Okay. Okay. Cap, cap, cap. Okay. Pegang. Cap, cap, cap. Cap, cap, cap. Cap, cap, cap. Cham cham cham. Cham cham cham. Oh, sengit. Ini sengit sangat ni. Cham cham cham. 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 Jump. Ready? Okay, cuci yang kedua pula. Okay, start dong. Okay, jam. Jump. Jump.
Sekarang kita dah sampai ke penamatnya dan ada punishment ya. Ah, sebelum tu saya nak umumkan pemenang. Pemenangnya adalah Tim Kuning. Okay, dah menang kan? Okay, yang kalah pula punishment dia adalah jentik dekat dahi. So, korang boleh jentik dahi dia. Alamak, ni je. Nanti kan kalau jentik kau kuat, dia langgar macam mana? Ha, dia langgar? Mereka suka macam? So, jangan lupa follow, like, share kita punya YouTube, TikTok dengan Instagram. Itu sahaja. Bye-bye. Bye-bye.